Okey gang, hari ni masuk lagi satu biji Samsung A12 untuk tukar LCD. Customer bagi tahu yang phone dia jatuh, teruk juga sampai rosak LCD dia. And technician pun suggest untuk tukar LCD baru. Okay, so jom kita tengok technician tukar. Okay, first kali kita buka dulu semua skru. Okay, lepas tu buka semua skru, kita keluarkan LCD lama dia. Okay, lepas dah buka LCD lama, kita pasang LCD baru. Lepas tu kita screw balik semua. Lepas dah screw, kita test lah pula LCD dia nanti. Okay, so macam mana yang korang boleh tengok, phone dia dah okay, LCD display semua ada. So kalau korang ada masalah yang sama, hantar je ke Mr. Fix Kota Warisan. Semua benda boleh settle.